Projek pembangunan Bandar Baharu Kuala Nerus kini mencapai kemajuan 78.77% berbanding 72.25% mengikut jadual sehingga 20 Oktober 2019. Pengerusi Jawatan Kuasa Perdagangan, Perindustrian, Pembangunan Wilayah dan Kesejahteraan Pentadbiran, Datuk Tengku Hasan Tengku Omar berkata, kemajuan fizikal projek pembangunan Bandar Baharu Kuala Nerus adalah 81 hari ke hadapan, manakala bentuk komponen pembangunan bagi kos perbelanjaan sebanyak RM600 juta ringgit melibatkan 6 perkara. Pertama, prelim and turnkey cost RM23 juta. General items and prelim, preliminary 40.5 juta. Komponen satu, iaitu pembinaan jalan dari laluan persekutuan di kawasan Pulau Serangong Badak serta bulatan Pusat Pentadbiran Daerah Kuala Terengganu, Kuala Nerus, 251 juta. Banyak tu. Komponen dua, bangunan pentadbiran 175 juta. Komponen tiga, pembinaan jalan dari laluan masuk ke Padang Nenas ke Pusat Pentadbiran Daerah Kuala Nerus, hampir 51 juta. Ambil balik tanah 25 juta. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan lisan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tepuh Hishamuddin Abdul Karim pada mesyuarat ketiga penggal kedua Dewan Undangan Negeri Terengganu ke-14 Bajet 2020 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu.